Rafizi Ramli menggesa ahli PKR memilih 20 calon Majlis Pimpinan Pusat bagi melengkapkan barisan kepimpinan untuk sesi 2022-2025 dalam kalangan mereka yang menolak idea Khemah Besar. Bakal Timbalan Presiden PKR itu turut menyenaraikan barisan calon MPP yang menolak idea berkenaan dan mahukan parti membina kekuatan sendiri termasuk bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15. Beliau turut menyeru ahli memilih calon mempunyai kepakaran yang boleh digunakan untuk membina kekuatan parti. Katanya ahli wajar menjauhi budaya mengangkat pemimpin yang hanya mahu mengisi jawatan tetapi tidak berfungsi atau tidak ada sebarang idea untuk menambah baik parti. Rafizi menambah bahawa ahli wajar mengelak mengundi calon yang pernah bersekongkol dengan individu atau kumpulan yang mengkhianati parti atau kumpulan yang membawa budaya bodek, samseng yang ditolak anggota parti baru-baru ini.